bằng cụ cụ bằng con em nè.
Ikh mana? Ikh mana? Lepas. Ha, oh, oh, pergi nak cuci lawa. Mak. Pergi nak cuci. Oh, oh, naik om. Oh. Ini ama ni cik ama ni, mak. Mak mana? Mak. Ding dong ding dong ding dong ding. Mak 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 bay mak. Mak bay. Mak mak. Mak ขั้นแบบนี้ไงง่ายๆ